Tadi, apakah yang dimaksudkan dengan perkawinan syar'i? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Pergaulan syar'i. Apa yang kita faham daripada pergaulan syar'i ialah pertemuan antara dua jantina pada perkara yang diharuskan dalam Islam mengikut panduan yang ditetapkan oleh Islam dan juga mengikut batas-batas yang ditetapkan oleh Islam. Itulah kita panggil pergaulan yang dibenarkan ataupun pergaulan syar'i. Apakah batas dan adab ketika berhubung antara ikhwah dan akhwat? Jika kita lihat batas-batas apabila berhubung di antara ikhwah dan juga akhwat, kita boleh kelaskan kepada dua kategori. Yang pertama, pergaulan ini boleh berlaku secara realiti. Yang pertamanya, batas-batas apabila kita mengadakan pertemuan secara realiti mesti niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sahaja yang kita buat, apa sahaja yang kita lakukan, mestilah kita dahulukan dengan niat kerana Allah. Hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut innamal a'malu binniyat ila akhiril hadis. Kemudian apa yang perlu dijaga apabila ada pertemuan antara ikhwah dan juga akhwat ialah tidak berdua-duaan antara lelaki dan juga perempuan. Seterusnya mestilah menutup aurat. Allah Ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, A'udhu billahi minasyaitanirrajim, Ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, yudnina alayhinna min jalabibihin, dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain, wa kanallahu ghafuran rahimah. Maksudnya, wahai Nabi, katakanlah kepada isteri-isterimu, anak-anak perempuanmu dan isteri-isteri orang mukmin, hendaklah mereka mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuh mereka. Yang demikian itu supaya mereka lebih mudah untuk dikenal, kerana itu mereka tidak diganggu dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kemudian, apa yang kita perlu jaga ketika bermuamalah ialah menundukkan pandangan. Qala Allah Ta'ala, Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, katakanlah pada orang-orang yang beriman supaya mereka menundukkan pandangan mereka. Wa yahfadhu furujahum, dhalika adna ila akhiril ayat. Kemudian, seterusnya, apa yang perlu kita jaganya ialah tidak melunakkan suara. Dengan kita menjaga tidak menggunakan suara yang mendayung-dayung, meleret-leret dan sebagainya, tapi guna suara yang biasa, suara yang normal sahaja, tidak melunak-lunakkannya. Kemudian tidak bersentuhan dengan berlainan jantina. Seterusnya, batasnya yang terakhir ialah kita perlu mengasingkan tempat di antara ikhwah dan juga akhwah. Skop yang kedua ialah pertemuan di alam maya. Pada hari ini, pertemuan di alam maya ini banyak berlaku lebih daripada pertemuan secara realiti. Jadi bila mana kita berkomunikasi di alam maya, apa yang batas-batas yang kita perlu jaga dan juga adab-adab yang kita perlu jaganya, yang pertamanya ialah kita hanya berhubung, berkomunikasi pada perkara yang ada keperluan sahaja untuk kita berhubung. Sebagai contoh, ia berkait dengan maslahah. Nah, bukan saja-saja nak tanya khabar, nah, ustazah sihat ke dan sebagainya lah. Apa yang perlu kita jaganya ialah, sebagai contoh, kita tidak menggunakan stiker yang tidak bersesuaian. Maksudnya memek muka atau sebagainya lah bila mana kita berkomunikasi dengan berlainan jantina. Kita juga tidak disarankan untuk membuat voice note, lebih-lebih lagi akhwat berkomunikasi dengan ikhwah. Seterusnya, tidak terlalu mesra dan tidak meleret-leret apabila menelefon ataupun a message dengan berlainan jantina, tak kira lah apa platform sekalipun. Game eh? Mu, tadi lagi aku dah tengok. Dia sengih-sengih pokoknya busuk. Aku awak lah tu. Dok ni, aku awak ni. Tak suruh jadi musyrih. Musyrih pun, jago eh, tak pergaulan tu. Dekia tu. Kemudian kita juga perlu jaga ketika mana berkomunikasi itu tidak melebihi jam 11 malam, apa yang disarankan oleh pihak hizbah lah, kerana waktu itu waktu yang tidak bersesuaian untuk kita berkomunikasi. Pentingkah penggunaan musyrif?
apa yang kita faham dengan musyrif ini ialah yang memantau. Bukanlah kita kira musyrif ini seperti bodyguard, tetapi sekadar membantu dan juga memudahkan cara. Jadi apakah kepentingan penggunaan musyrif? Sebenarnya kalau kita bahas, penggunaan musyrif ini ialah teramat besarlah. Bila kita lihat kepada penjagaan agama sendiri, kita lihat dari sudut jaga kuliat khams ataupun menjaga kuliat yang enam, iaitulah menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga akal, kemudian menjaga nasab, menjaga maruah dan juga menjaga harta. Okey, kita tengok kepentingan untuk menjadi musyrif. Bagaimana kita rasa tanggungjawab apabila diminta untuk menjadi musyrif? Yang pertamanya, ia membantu memelihara kesucian agama Islam. Yang keduanya, melindungi golongan yang lemah. Akhwat ni adalah orang-orang yang lemah lah kita kira deh. Ar-rijalu qawwamu na 'alan nisa' deh. Kemudian memberi manfaat kepada orang lain. Jadi antara perkara yang susah kita nak terima jadi musyrifnya ialah dia tidak ada kaitan dengan kita. Ia hanya semata-mata memberi manfaat kepada orang lain. Kita tolong jadi musyrif, kita hanya bantu akhwat saja. Dan akhwat tu kadang-kadang tidak beri apa-apa pun kepada kita, melainkan kita kena niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Azah, lewat dah ni. Gua nak tolong musyrif. Okey, seterusnya kita lihat kepentingan pula menggunakan musyrif. Kepentingan menggunakan musyrif ni ialah memelihara diri dari berjalan seorang diri. Kemudian melindungi dari kejahatan malam. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idha waqab. Katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung dengan Tuhan yang menciptakan sekalian makhluk, min syarri ma khalaq, daripada bencana makhluk-makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, wa min syarri ghasikin idha waqab, dan daripada bahaya kegelapan apabila ianya muncul. Kemudian seterusnya, kita menjaga diri daripada berlakunya fitnah. Wallahu a'lam. Bagaimana jika ditakdirkan berjumpa dengan akhwat dari Indonesia? Enggak apa-apa, Ustaz. Ustazah, Ustazah mau lagi ke mana? Mendingan kami temenin Ustazah pulang ke rumah. InsyaAllah selamat. Ustazah bilang di mana, kami ceritain aja. Saya mau ke Abbasiyah, Pak Ustaz. Waduh, dekat banget. Untuk soalan bagaimana seorang ikhwah lah kita kira deh bertemu dengan akhwat yang bukan daripada kalangan akhwat kita lah, akhwat Malaysia. Jadi apa tindakannya? Jadi kita lihat kepentingan musyrif itu sendiri. Bila kita berpegang kepada kepentingan menjaga maruah, jadi tidak kira lah akhwat tu daripada kalangan mana-mana sekalipun. Jadi pada pendapat saya, tindakan yang relevannya ialah kita boleh bertanya dengan akhwat tersebut dan kita boleh bantu untuk hantar akhwat tu. Di samping kita nasihat supaya tidak keluar malam, melainkan jika ada keperluan sahaja. Apakah peranan unit BIA Solehah dalam menjaga etika pergaulan syariah ini? Peranan UBS dalam menjaga etika pergaulan syari'inya ialah di peringkat UBS, kita mempromosikan etika pergaulan syari'i dengan kita mengeluarkan risalah berkaitan dengan pergaulan, ikhtilat yang dibenarkan, ikhtilat syari'i, dan kita juga mengeluarkan video-video yang berkait dengan pergaulan syari'i, kemudian wallpaper dan sebagainya. Di samping itu, kita boleh melihat apa yang dilaksanakan oleh KPKM ianya sentiasa bertepatan dengan apa yang dibawa oleh unit BIA Solehah, tidak tertumpu kepada etika pergaulan syar'i sahaja. Dan kita boleh lihat dalam program-program yang dianjurkan oleh KPKM, kita tengok mesti menjadi satu kewajipan untuk buat apa-apa program mestilah berasingan, hatta telah tafakuh sendiri. Dan yang terbaru, kita boleh lihat bazar Tok Guru, yang mana tidak ada langsung percampuran antara ikhwah dan akhwat. Di samping program dapat berjalan dengan lancar, imma di peringkat ikhwah wa imma di peringkat akhwat, tetapi tidak ada percampuran pun antara ikhwah dan juga akhwat. Seterusnya, kita juga mengadakan orang panggil kerjasama antara hisbah lah dalam memastikan setiap tindak tanduk kita, setiap aktiviti ahli kita menjaga batas-batas pergaulan syar'i lah. Jadi wallah ta'ala a'lam.